Terkini PRN Melaka, 17 November dari Pusat Media Malaysia Gazette di Melaka. Bersama saya, Khalis Kadir. Pengerusi Barisan Nasional BN, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menafikan kononnya Datuk Seri Sulaiman Mat Ali hanya akan menjadi Ketua Menteri Melaka sementara sekiranya gabungan parti itu menang pada pilihan raya negeri Sabtu ini. Dalam catatan di Facebook, Ahmad Zahid yang juga Presiden UMNO meminta pengundi agar tidak termakan dan terpengaruh dengan fitnah yang dilontarkan pihak tertentu. Beliau menyifatkan dakwaan Ketua Menteri sementara itu sebagai cerita main-main. Datuk Seri Sulaiman dinamakan sebagai calon Ketua Menteri Melaka sekiranya Barisan Nasional BN diberi mandat untuk membentuk kerajaan oleh rakyat dalam pilihan raya negeri Sabtu ini. Mengumumkan perkara itu, Pengarah Jentera Pilihan Raya BN bagi PRN Melaka, Datuk Seri Muhammad Hassan, Sulaiman dilihat sebagai pemimpin yang disenangi rakyat Melaka selain bebas daripada sebarang isu. Pakatan Harapan pula menamakan Adli Zahari yang bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Katil, manakala Perikatan Nasional sehingga kini tidak menamakan sesiapa bagi jawatan berkenaan. Datuk Seri Sulaiman yang juga penyandang di kerusi Dun Lendu ditentang Meja Besara Abdullah Mahadi daripada PN dan Muhammad Asri Ibrahim, PH. PRN Melaka diadakan berikutan pembubaran Dun pada 4 Oktober lepas selepas 4 ahli Dewan Undangan Negeri menarik sokongan terhadap Sulaiman. Berita seterusnya, Perikatan Nasional PN akan mengumumkan calon Ketua Menteri Melaka mereka esok. Setiausaha Agung PN Datuk Seri Hamzah Zainuddin telah bertemu pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi membincangkan berkenaan pemilihan calon yang sesuai. Katanya beliau juga telah memberikan pandangan tentang calon-calon yang boleh diterima oleh masyarakat secara keseluruhan. Beliau berkata demikian kepada media ketika ditemui di Medan Selera Menggong di sini bersama calon PN kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Rembia, Zamzuri Arifin. Hamzah turut tidak menolak kemungkinan calon terbabit adalah seorang wanita. Namun, jika kepimpinan tidak memilih calon dalam kalangan kaum wanita, parti itu katanya mempunyai calon-calon lain yang pernah berkhidmat dengan cemerlang di Melaka. Tambahan pula katanya, PN juga mempunyai calon-calon dalam kalangan profesional yang terdiri daripada doktor dan jurutera. Untuk rekod, PN masih belum mengumumkan calon Ketua Menteri daripada gabungan parti itu sekiranya memenangi mandat rakyat dalam PRN Melaka 20 November nanti. Barisan Nasional BN menamakan calon Dewan Undangan Negeri Dun Lendu yang juga Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Sulaiman Mat Ali sebagai calon Ketua Menterinya, manakala Pakatan Harapan PH pula menamakan semula bekas Ketua Menteri yang juga calon Dun Bukit Katil, Adli Zahari. Baik, kita ke berita berikutnya. Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin enggan menjawab sama ada Perikatan Nasional PN bersedia atau tidak untuk bekerjasama dengan Barisan Nasional BN menubuhkan kerajaan negeri di Melaka. Beliau sebaliknya mahu melihat keputusan pilihan raya negeri PRN di negeri itu terlebih dahulu. Katanya apa yang penting buat masa ini adalah kempen dalam saat-saat akhir bagi memastikan pilihan raya yang akan berlangsung pada 20 November ini berjalan lancar. Tan Sri Muhyiddin juga meminta media supaya tidak memusingkan kenyataannya dan sehingga kini tiada keputusan muktamad sama ada PN akan bekerjasama dengan BN atau sebaliknya. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri program pertemuan bersama British Malaysia Chamber of Commerce, Roundtable Meeting dan Dialog Pemulihan Negara di Ibu Negara. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan pengarah pilihan raya Barisan Nasional BN, Datuk Seri Muhammad Hassan semalam, bahawa parti itu terbuka untuk bekerjasama dengan mana-mana parti dan tidak terhad dengan PN sahaja sekiranya hanya mampu mempertahankan 13 kerusi di Melaka. Mengulas lanjut, Muhyiddin yang juga Presiden Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu menambah, pengundi di Melaka perlu menilai bahawa PRN kali ini adalah untuk memilih kerajaan negeri yang bakal ditubuhkan. Lagi tentang PRN Melaka, MCA berharap dapat menyumbang beberapa kerusi kepada Barisan Nasional BN pada pilihan raya negeri PRN Melaka Sabtu ini. Presiden MCA Datuk Seri Dr. Wee Ka-siong berkata,
Antara kerusi yang dijangka mampu ditawan kembali parti itu adalah kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Klebang, Macap Jaya, Bemban dan Kesidang. Beliau berkata ia susulan perkembangan positif pengundi kepada calon BN, iaitu Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Lim Ban Hong di kerusi Klebang. Sehubungan dengan itu, beliau berharap Lim Ban Hong yang diterima segenap lapisan masyarakat dapat melakukan sesuatu kejutan dengan merampas balik kerusi Dun Klebang selain calon-calon lain di Macap Jaya, Bemban dan Kesidang. Beliau berkata demikian dalam bicara bertajuk PRN Melaka, mengapa BN tetap pilihan terbaik yang diadakan secara maya. Pada PRN Melaka, BN bertanding di kesemua 28 kerusi dengan UMNO 20 kerusi, 7 MCA dan 1 kerusi mewakili MIC. 7 kerusi yang ditandingi MCA adalah di Dun Klebang, Kesidang, Macap Jaya, Bemban, Air Keruh, Kota Laksmana dan Bandar Hilir. PRN Melaka diadakan berikutan pembubaran Dun pada 4 Oktober lepas. Berikutan 4 ahli Dewan Undangan Negeri menarik sokongan terhadap Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali. SPR menetapkan hari pengundian pada Sabtu, 20 November. Itu perkembangan terkini sekitar PRN Melaka buat masa ini. Nantikan perkembangan terkini PRN Melaka dari semasa ke semasa di semua platform media sosial Malaysia Gazette, di Facebook, Twitter, Instagram dan YouTube atau melalui portal kami di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.